Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah pada hari ini Ustazah hendak mengajar cara untuk murid-murid membuat latihan pada muka surat 41 dalam buku aktiviti. Okey. Murid-murid boleh buka buku aktiviti muka surat 41. Okey, Ustazah telah ajar murid-murid cara menggunakan hadza, haza dan hazihi. Okey, haza digunakan untuk menunjuk perkataan yang menunjukkan jantina lelaki. Hazihi untuk menunjuk perkataan yang bermaksud jantina perempuan. Jadi, latihan hari ini, murid-murid hanya perlu menggariskan haza untuk perkataan yang bermaksud lelaki dan hazihi untuk perkataan perempuan yang menunjukkan perempuan. Okey, selepas murid-murid gariskan kepada perkataan yang sesuai, perkataan haza perlu ditulis pada tempat kosong. Jadi, untuk hazihi pula, tulis pada perkataan yang menunjukkan perempuan dan tulis pada ruang kosong. Jadi, Ustazah harap murid-murid dapat buat latihan untuk muka surat 41. Okey. Untuk muka surat seterusnya iaitu 44. Okey, Ustazah mohon untuk murid-murid kirakan jumlah gambar ini. Contohnya, gambar yang pertama ada 5 batang aiskrim tambah dengan jumlah aiskrim yang kedua ni. Jumlah ini hendaklah ditulis dalam perkataan bahasa Arab. Okey. Perkataan bahasa Arab ini, murid-murid perlu merujuk kepada buku teks. Buku teks yang kita telah belajar. Okey. Murid-murid boleh buka muka surat. Empat puluh tiga untuk murid-murid rujuk latihan pada muka surat 44 ini. Okey, sama juga latihan 45 juga tentang nombor. Murid-murid perlu tulis semula sambung huruf untuk membentuk nombor dan murid-murid boleh rujuk pada muka surat 43 tadi. Okey, itu sahaja untuk tugasan hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.